So yang ini perkataan dia ialah ti. Ti, ti perlu sebut dengan berangin ti, maksudnya ialah angkat. Ti, ti. Bagasi dalam Mandarin kita panggil xingli. Xingli. Xingli, X I N G. Xing L I li. X di situ kena sebut S. Xingli, bagasi. Xingli. Dan ayat power dia ialah qing. Bang wo ti xingli. Qing bang wo ti xingli. Tolong saya angkat bagasi saya, maksudnya. Qing bang wo ti xingli. Qing bang wo ti xingli. Dan perkataan power untuk ayat ini ialah makan. Chi. Chi. Okey, tengok eh. Bila kita sebut makan, first CH adalah sebutan yang berangin. Kedua, pastikan bila kita sebut makan, CH I chi tu lidah kita naik naik ke atas. Chi. Dan ni auto kerak ini kenilah. Ha, chuan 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 tu chuan. Ha, chuan chuan, okey. Eh, pastikan setiap kali kita sebut makan, lidah kita naik. Chi. Ha. Chi. Kita lidah tu mainkan peranan. Jika lidah kita, kita sebut lidah kita ke bawah, sebutan dia tak tepat, tak betul. Okey? Ha, dia akan jadi chi. Bila lidah ke bawah, sebutan dia chi. Pastikan bila kita sebut makan tu, lidah kita naik. Chi. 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 Dan ayat power dia ialah ni yao chi shenme. Ni yao chi shenme. Okey, maksudnya awak nak makan apa? Ni yao chi shenme. Dan perkataan untuk ayat power ini ialah hai shi. Hai shi. Hai shi. Hai shi maksudnya ialah atau. Hai shi. Hai shi. Ayat dia ialah ni xiang qu chang ge hai shi kan dian ying. Ni xiang qu chang ge hai shi kan dian ying. Ni xiang qu chang ge hai shi kan dian ying. Awak ingin pergi menyanyi ataupun pergi tengok wayang. Ha. Ni xiang qu chang ge hai shi kan dian ying. Perkataan untuk ayat power ini ialah xue sheng. Xue sheng. X-U-E. Xue. Xue. S-H-E-N-G. Sheng. Xue sheng. Xue sheng. Maksudnya ialah pelajar. Xue sheng. So ayat dia ialah ni shi zhe li de xue sheng ma? Ni shi zhe li de xue sheng ma? 你是这里的学生吗? Awak adakah pelajar di sini? Ha, awak adakah pelajar di sini? 你是这里的学生吗? Dan perkataan untuk ayat power seterusnya ialah 报纸. 报纸. B-A-O, bao, Z-H-I, zhi. Bao zhi, maksudnya ialah surat khabar. Bao zhi, bao zhi. Ayat dia ialah, wo si huan kan bao zhi. Wo si huan kan bao zhi. Wo si huan kan bao zhi. Saya suka membaca surat khabar. Wo si huan kan bao zhi.